Run. No, tunggu. Sikat setengah. Sikat setengah. Tunggu, tunggu. Takut, takut, takut. Aduh. Hey, Mak. Iya. Lagu mana untuk mulu boleh kena kosek kaki? Hai. Aduh, lagu mana ni? Berasa ni. Berasa berapa pulak? Berasa nak berok. Oh, nak berok. Eh? Iya. Saya mahu tak nak telung. Boleh benda pelik, boleh belakang sini. Hai, benda pelik. Eh, kita tunggu ni tak ada jepun putih anak telanjang ke? Hei! Iya. Oh. Ah. Jalan ni? Oh, jalan ni? Ni kereta putih anak. Oh, malam. Tunggu sepala orang tahu. Oh, jom ni kamu, Remo. Ah, ni. Tujuh keturun ni, Ambo. Oh, kereta mau letup kan, Remo, putih anak. Putih anak dengan Remo. Ambo ni, tujuh keturun ni, Mak. Oh, ni penawa, beli pendin deh. Satu mana-mana mari. Satu nak kawin. Hei! Satu tu rambut apa nak? Hei, rambut. Mau takut apa, Mak? Nak gitu. Ni, habis studio ni. Nak buka. Ah, kan nak habis studio. Tendang yang mahu, ubah jatuh. Nih! Hebat, habis tu. Getah hati yang mesu. Habis tu, ni keturun ni kubah jatah. Oh. Esa. Oh, nak esa, bagi dah esa. Habis. Kayu gapa ni? Ha? Kayu gapa sah ni? Mesu. Mesu. Quack.